Okay. Ito diyan nasi Bukhari. Yan, sedap. Yan, tak boleh tahan saya pula. Sedap-sedap betul. Yan ang isa. InsyaAllah nanti saya nak bagi you all the pictures. How we are making the process of making lah. Because a picture, it can give you 1,000 words. Alright. Daging? Daging coming. Cukup lah nasi banyak tu sudah. Daging.